Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi semua warga Tuban. Hari ini 15 Disember 2023, hari Jumaat. Iya. Begitulah, beginilah keadaan pintu gek Batapa. Air sudah melimpah dan 55 pun dibuka. Oh, kuat air. Ada orang jalan. Ha. Air kuat, air dah, air dah. Kuat pukul tu. Hujan ulu malas. Oh. Lepah, lepah. Oh. Ah, banjir ram kedua ni. Gelombang kedua. Ya, sekian dulu daripada saya, CSM melapor diri daripada melapor suara daripada Gek Batapa Tuban Pasir Mak Kelantan. Bye.